Malaysia, syukran jazilan Malaysia. Syukran Islam khususnya dan seluruh negeri penjuru dan juga mereka yang bukan Islam. Alhamdulillah pada malam ni saya bersama-sama dengan rombongan di sini, bukan rombongan untuk terbang lah, tapi rombongan untuk menyaksikan penghantaran bantuan kemanusiaan ke Palestin, hasil daripada bantuan ataupun pengumpulan barang-barang oleh pelbagai NGO dan sumbangan daripada rakyat Malaysia. Dan saya percaya ini adalah usaha berterusan yang akan dilakukan oleh Malaysia. Hasil daripada kerjasama di antara Kerajaan Malaysia Wisma Putra dengan NGO-NGO. Dan kita amat berharap supaya bantuan ini dapat sampai kepada pihak rakyat Palestin. Saya difahamkan ada 70% daripada barangan ini ialah barangan-barangan perubatan yang sangat diperlukan oleh rakyat Palestin sekarang. Dan lebihan itu ialah mungkin berkenaan dengan makanan dan pakaian dan sebagainya. Jadi kita harap usaha ini akan berterusan. Saya pun rasa kita tak boleh nak masukkan semua barangan buat waktu ini, tapi akan ada lagi usaha-usaha yang akan dilakukan dan kita akan follow lah ya, berkenaan dengan cerita ataupun latar belakang kepada bantuan yang akan diberikan ini. Keperluan seperti perubatan, makanan dan pakaian ini adalah amat diperlukan pada ketika ini kerana serangan tanpa henti daripada Israel kepada Gaza kita lihat semakin teruk. Namun begitu, insyaAllah kita daripada rakyat Malaysia, kita akan sentiasa memberikan sokongan dan dukungan. Dan hari ini contohnya kita telah bersama-sama dengan seluruh badan-badan NGO dan juga dengan pihak kerajaan sendiri, kita bersama-sama dalam hari ini dalam operasi Op Isen kita. So, ini kira yang pertama sejak berapa sebulan? Ya, sejak 7 Oktober yang berlaku, serangan yang telah berlaku. Dan Alhamdulillah akhirnya kita mendapat peluang setelah pengumpulan barangan barangan yang telah dibuat dan sebagainya, kerjasama daripada berbagai pihak. Dan yang paling penting adalah apabila kita melihat bagaimana usaha yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita sendiri apabila beliau ke luar negara, pergi ke Saudi, Istanbul, pergi ke Cairo, berjumpa dengan pemimpin-pemimpin dunia, mesyuarat dengan GCC ASEAN dan sebagainya untuk membincangkan tentang isu Palestin ini, di mana walaupun kita kata buat apa PM pergi sana, pergi hanya buang masa, tetapi perbincangan ini sebenarnya sangat penting untuk kita menekankan bahawa Malaysia sangat-sangat menyokong apa yang bersama-sama dengan seluruh masyarakat Muslim, yang kita mahukan Palestin dibebaskan, kita mahukan rakyat Gaza segala perkara yang berlaku di Gaza pada ketika ini dihentikan segera.